Camilla Key Tame and Safari, Season 8. Ayah, Camilla, bijak ah. Kasih lah kok. Nanti ya, nggak sampai. Abang, hai kamu. Hai kamu. Bijak ah. Hai. Tuh. Fufu. So pretty. So pretty. Hai guys. Hai guys. Hai guys. Itu. Hai. Halo Gajah. Hai. Arif. Oh. Hai. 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 Oke. Okay. Ye. Feeding lagi. Ya. Lagi lagi. Ada unta. Ada unta. Unta. Ada unta. Panci. Itu dia. Itu deer. Itu deer. What is that? It's a deer. Terima kasih. Wow. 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 Mana? Udah. Kasih. Ah, kasih lagi. Camilla, itu saya. Deer. Lihat warna itu. Wow. Seru ya, kan? Yes. Masih benar di sini. Mantap. Tuh, jiraf itu anak tuh. Ja. Halo. Camilla. Hai ya. Ini banteng lagi. Camilla itu jiraf, Mila. Halo jiraf. Baby. Tuh, lion. Wah, wow. Sama ya. Tuh. We are lion. Bunny need a sign. Tiger itu anak. Wow. So cute. Ya, itu tiger. Mana ada kupu-kupu? Oh, ada. Oh iya, ada kupu-kupu. Ada kupu-kupu ya.
ya sama Rino ya. Oh, Rino-nya itu anak. Rino. Rino. Orange. Orange, yes, color. Color is orange. Nom nom. Carrot. Cingga. Oh. Kasih. Nah, pegang zebranya, nak. Oke. Habis ini udah mau habis, habis ini ada lagi. Kasih zebra. Oh, beruang, belum beruang. Si zebranya dikasih. Ya, pintar. Silakan zebra. Mau sayurnya ya? Do you wanna eat? Ya. Kasih lagi. Kasih lagi. Yeay. Yeay. Ada? Ya, so cute zebra. I love you, zebra. Sayang zebra. Habis ya? It's okay. Zebra. One more. Here we go. Yay! Come on, everybody. Come on, everybody. Ipo. Pasir. Pasir, ada pasir. Ipo, anak. Ipo, mam. Nyom nyom nyom.